yourself. 'Cause a dream is a wish that you make all alone. It's easy to feel like you don't need help, but it's harder to walk on your own. Hai korang, kepada Yaya dan Nisa, selamat hari jadi ya. Semoga korang perform nicer, nicer dan sikit. Happy birthday both of you. Happy birthday both of you. Bye. Rino Tanabi ya. Otan jablo merito gozaimasu. So correct me if I'm wrong. So happy birthday to both you, 62. Semua kat panjang umur, you berakan rezeki. Always happy with people around you. And most importantly, semua sepertuk minggu tu orang. Tu je lah kot. So, satu lagi. Semoga apa yang diimpikan sama ni, kita, you all, dapat dicapai. Always pray for both of you. Bye. Tahun aja nak graduate, so semoga kita dapat graduate bersama. Love you semua. Beauty.
Hello, assalamualaikum. Terima kasih tu Nisa dan Yaya. Lama tak jumpa korang kan. Rindu korang. Rindu nak celoteh. Tak nak ke gaduh-gaduh. Bahan-bahan. Apapun, I wish you all the best. Okay, semoga berjaya apa yang korang buat. Jangan menyerah sim ni walaupun aku tengah sim ni tough sikit kan. Dan aku tengah relax je kat rumah. Okay, kalau nak hadiah, boleh kot redeem next sim lah. Maklumlah sim ni kan aku ada kat rumah je. Tak pergi mana-mana sangat. Kalau aku rezeki ni, insyaAllah next sim korang tutup aku hadiah. InsyaAllah doakan aku juga eh. Supaya aku minta tangan kita semua boleh jumpa korang. Jadi kita boleh jalan-jalan. Study sama-sama kan. Betul tak? Okay. Itu je. Assalamualaikum.